Jadi waktu itu kita fikir mungkin sepatutnya kita tak umumkan perkara itu. Jadi benda-benda macam itulah. Ada yang kesilapan. Of course, saya bukan manusia yang perfect. Mesti saya melakukan kesilapan. Setiap kesilapan yang dibuat, bila dapat komen yang baik daripada orang yang komen, orang yang menyokong, lebih-lebih lagi orang menentang, mungkin saya lihat apa yang saya buat tu tak betul. Kesilapan. Jadi saya mesti mikirkan, kalau lah saya boleh tahu daripada awal, fikir ni takkan saya umumkan. Asam pilihan. Ya.